Unit Integriti dan Ombudsman di bawah Jabatan Premier Sarawak merupakan peneraju dalam membina pentadbiran awam yang lebih baik dan merapatkan jurang antara orang ramai dan kerajaan. Ia selari dengan visi Sarawak untuk meningkatkan pendapatan dan status maju menjelang 2030. Justru Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Ugah Embas menyeru semua kementerian bekerjasama dengan Ombudsman Sarawak dalam menambah baik tadbir urus kerajaan. In this regard, all ministries, departments and agencies ought to continue to give their support and cooperation to Sarawak Ombudsman in managing and resolving complaints effectively and efficiently. Jelasnya, Ombudsman berfungsi untuk menangani atau menyelesaikan isu-isu individu dan organisasi secara sistematik dan sebagai saluran separa rasmi. Sebagai yang pertama di Malaysia mewujudkan portfolio integriti dan Ombudsman, unit tersebut bertanggungjawab menerima dan menyiasat segala aduan berkaitan salah tadbir serta memberi syur untuk penambahbaikan. This is a testament of the seriousness of the government in combating corruption as well as in calculating and nurturing a society of high integrity and to enhance the socio-economic development based on good governance, accountability and transparency. Beliau berucap mewakili Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tunopeng dalam Majlis Perasmian Hari Ombuds 2022 pada Khamis.